Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sallallahu ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullah wattabu ilaihi wasilah wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, orang-orang yang bertakwa, carilah jalan untuk merapatkan hubungan kita dengan Allah. Wajah itu sungguh-sungguh. La'allakum tuflihun, mudah-mudahan kamu beroleh kemenangan, kejayaan dunia dan akhirat. Nas'aluka ya man huwallahu alladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbar al-mutakabbirul khaliqul bari'ul musawwirul ghafarul qaharul wadurrabul fattahul alim al-qabidul basitul khafidul rafi'ul mu'idul mudhirul sami'ul basirul hakamul adl latiful khabir al-halimul alim al-ghafurul syakur al-aliyul kabirul hafizul muqim al-hasibul jalilul karimur raqibul mujibul wasi'ul hakimul wadudul majidul ba'isyul syahid al-haqqul wakil al-qawiyul matin al-waliyul hamid al-muhsil mubdi'ul mu'in al-muhyil mumitul hayyul qayyum al-wajidul majidul wahidul samadul qadirul muqtadirul muqaddimul muakhirul awalul akhir al-zahirul batinul waliyul muta'alil barul tawabul mutakimul akhurahul malikul mulkidul jalal al-muhsinul jami'ul ghaniyul mughniyul darul nafi'ul adibadiul baki al-warisul rasidul sahurul ladzi laisa kamitslihi syai'un wa huwa sami'un basir. Allahumma salli ala salati ala ashhadi mahluqatika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma'lumatika wa midada kalimatika kullama zakara iruna wa wafala an zikrika al-ghafilun
Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, mari kita mulakan kuliah pada malam ini dengan sama-sama kita membaca surah Ikhlas dan surah Fatihah. Kita hadiahkan kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para ahli keluarganya, sahabat-sahabatnya, khususnya mak bapak kita, ahli keluarga kita, guru-guru kita, orang-orang yang telah berbuat baik kepada kita, yang telah terlebih dahulu meninggalkan kita. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Amin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Qala Allah Ta'ala wa ma asabakum min musibatin wa bima kasabat aydikum wa yafu an katsirin. Qala Allah Ta'ala aidan rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni ladunka sultanan nasira. Allah latifun bi ibadiyah wa huwal qawiyyul aziz. Man lam yarda bi qada'i wa lam yasbiru ala bila'i wa lam yashkur ala ni'mati wal yattaqis ilaha syarahi. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, mari kita sama-sama panjatkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberi kita kelapangan waktu untuk sama-sama kita beriktikaf, sama-sama kita berada di dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala terus-terusan memberikan taufik, hidayah, inayah dalam perjalanan hidup kita. Mudah-mudahan sakibaki umur yang Allah Ta'ala pinjamkan dapat kita gunakan untuk meningkatkan lagi amal-amal ibadah. Mudah-mudahan sebanyak sedikit rezeki yang Allah Ta'ala anugerahkan mencukupi dalam ruang keperluan kita hidup. Mudah-mudahan Allah Ta'ala jadikan perhimpunan ilmu ataupun pembelajaran itu salah satu daripada usaha untuk kita nak meningkatkan diri, tanda keberkatan umur, tanda keberkatan rezeki. Malam ini insya-Allah saya akan cuba nak terangkan beberapa perkara yang lazimnya sekarang ini dah beredar di seluruh negara. Yang peliknya nanti kalau yang jauh-jauh Johor, Kelantan, Pahang dapat, ahli-ahli yang tak sehalang tak dapat. Okey, apatah lagi dalam pengajian saya tak dapat. Saya rasa saya akan bawa perkara ini. Kalau tak habis hari ini, insya-Allah kita akan sambung.
Kerana kata kerja yang saya sediakan untuk peringkat kebangsaan tebal ni. Okey, tapi malam ni saya nak ambil perkara-perkara yang terpenting. Apa dia? Perjalanan hidup kita ini sama ada nak bahagia ataupun kita sangsara ataupun kita hina, kita muflis, bermula daripada 60 tahun ke atas. Okay. Bermula daripada awal kita lahir sampai umur 18 tahun, itu namanya alam muda. Buat masih alam muda. Alam remaja 25 tahun membawa kepada 40 tahun. Sudah berlalu kita. Kalau tuan-tuan yang dengar yang bawah umur 40 tahun, awas. Bila 40 tahun sampai 60 tahun dikira umur yang dewasa. Okay, gambaran 40 tahun tu sudah mula. Kalau kau tak buat perkara yang baik, hempaskan saja kamu dalam api neraka. Itu dalam hadis tadi. Wa man apa? Dihempaskan ke api neraka. Maksudnya kalau dah 40 tahun lah tak berubah baik, tak apa lagi nak baik. Okay, nak ditegur dia hebat. Nak ditegur badannya sehat. Jadi memang susah, kecuali dapat taufik, hidayah dan inayah Allah. Dan yang terakhir, Nabi pesan dalam hadisnya, umatku antara 60. Kata Nabi yang melepas 70, yang dah sampai 100 tahun, ya syukur alhamdulillah. Agak-agak semakin tua, agak sempurna dah. Nambah saja. Sebab itu Nabi ukur antara 60 hingga 70. Dan Nabi wafat umur 63 tahun. Malam ini saya nak cerita. Di antara tanda-tanda kebahagiaan, kemenangan, kejayaan, bermula daripada dia mula kahwin, membawa sampai ke 60, agak-agak ada beberapa perkara ciri-ciri yang menunjukkan kebahagiaan, kecemerlangan dalam hidup. Ini yang saya nak terangkan. Dalam seminar-seminar seluruh negara, walaupun belum habis ada 2-3 negeri yang belum, saya perhatikan. Okay, bahawa pentingnya saya sampaikan ini berdasarkan kepada apa? Keperluan sahabat. Tak tahu lah masjid ini ada kan tak apa rawatan orang tua dulu tadi. Okay, kalau tak masjid tempat saya ada. Tajakan negeri Selangor. Tapi waktu ada kat situ, saya dihantar je kat Kelantan. Nah, itu yang kadang-kadang, ya, Allah latifun bi ibadi. Allah Ta'ala kalau nak bagi rezeki, ya, bukan semua ditentukan oleh Allah. Kalau jadikan malam ini jadi rezeki untuk kita, kita sama-sama bincangkan. Okay, contoh, apabila umur 63 tahun ke atas, satu kecemerlangan, satu kejayaan, apa dia? Badannya sehat dan sejahtera. Alhamdulillah. Okay, yang datang sini saya letak gulungan orang yang sehat dan sejahtera. Kalau tak sehat, saya rasa tak datang kat sini. Okay, jangan tuan-tuan termasuk yang jangka. Okay. Pertama syukurilah nikmat-nikmat kesehatan seperjalanan hidup kita. Dan bukan saja kita jaga sehat satu kejayaan, tapi harus kita jaga sampai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baik, apakah di antara kesehatan yang kita perlukan? Yang pertama, Ustaz pun selalu baca doa. Allahumma afini fi badani. Allahumma afini fi sam'i. Allahumma afini fi basari. Itu di antara nilai-nilai kejayaan, pembinaan dan kesempurnaan dalam perjalanan hidup, lebih-lebih lagi kanak-kanak 60 tahun ke atas. Jangan tengok kanan kiri. Okay.
Contoh, tanda badan itu sehat, lazimnya membina badan yang sehat, tidak berpenyakit. Tuan-tuan, kalau dah ada umur 60 tahun tak ada penyakit, saya tapi tak tahu apa yang dimakan, tak tahu. Mesti Allah Ta'ala kirim penyakit. Percaya. Tapi kalau boleh jangan sampai 3 benda ni dalam tubuh badan kita sakit. Parah nanti jawab. Artinya, kalau Allah Ta'ala bagi kita sebenarnya nak uji, kau reda atau tidak aku bagi pesan sakit. Yang muda-muda tu Allah alam. Tapi yang dah tua-tua macam kita ni tuan-tuan, saya pun merasai tuan-tuan. Okey, bila didatangkan penyakit, sebenarnya Allah Ta'ala nak uji hati kamu terhadapku macam mana. Apa sangkamu terhadapku, kata Allah. Pasti. Okey, pasti. Sebab itu dalam hadis tadi yang saya baca, wa man lam yarda qada'i, barang siapa yang Allah Ta'ala berikan musibah, kerana sakit itu adalah salah satu musibah. Dia tak reda. Ya, aslinya dia tak reda terhadap takdirku. Takdir ditakdirkan sakit. Kita tak reda. Walam yasbir ala bilahi, dan dia tidak sabar terhadap cobaan yang aku beri. Walam yaskur ala na'mani wal yatahis ilaha, dan tidak menyukuri terhadap nikmat yang diberikan olehku, carilah Tuhan selain. Sebab itu orang yang sakit, yang pertama nak dijaga, jangan tak reda Allah Ta'ala beri sesuatu. Dan kita harus menerima takdir Allah dengan penuh kesabaran. Artinya kita kena sabar, kena tabah, kerana Allah Ta'ala sebenarnya sayang kat kita. Sayang. Ya, cuma kita tak menyukuri nikmat yang Allah Ta'ala beri. Agaknya lah kalau tuan-tuan ni sehat walafiat, dia tak masjid, dia kat kangen gitu. Dah, jangan disesali. Yang penting redalah takdir Allah tak bagi kita, tapi jangan kita berserah. Tak boleh kita berserah. Maka sebab itu apabila Allah Ta'ala bagi warning pertama, badan mula sakit, cepat-cepat ingat dengan Allah, reda Allah Ta'ala bagi sakit. Sebenarnya kalau saya nak baca hadis banyak. Salah satu di antaranya maksud hadis itu apa dia? Aku bagi sakit sebenarnya nak kurangkan dosa. Cukup. Kalau kita tahu pokoknya, dibaginya oleh Allah sakit sebenarnya nak dikurangkan dosanya. Cukup. Sebab itu kita kena lalui dengan penuh sabar, penuh sabar. Penyakit apa? Yang kita paling takut apa? Dan penyakit 3 serangkai ke 5 serangkai. Nah, dan kesehatan jangan bawa main-main. Pagi-pagi juga. Sebab itu minta maaf dan orang yang sehat sejahtera, percayalah, walaupun kadang-kadang jalan tempang, walaupun dalam jalan mengirit kaki, tapi boleh sembahyang berjamaah, sembahyang subuh, karena dia doa, Allahumma dini biman hadait wa afini biman afait. Apa tu? Yang kita minta kesehatan dan kesejahteraan tubuh badan. Kita sembahyang pagi, sembahyang hari-harian. Rabbi bili warhamni wajhuni warfahni warzubni wahjini wa'ah. Berapa kali? Kira. Bermakna kalau ditakdirkan kita dah berusaha, tapi sakit juga, itu takdir yang Allah Ta'ala bagi, harus kita terima dengan reda. Kebanyakan reda lah. Reda lah. Belum tentu reda. Tengok orang sehat, kenapa aku terlantar? Bermakna dia tak terima takdir Allah Ta'ala tengah diuji sama ada kamu reda atau tidak. Penyakit inilah yang paling banyak melanda kanak-kanak 60 tahun ke atas.
Hari ini yang datang, kita serah kepada Allah, aku redha. Dalam kita redha, dalam kita sakit, yakinlah sakit itu akan menawarkan dosa-dosa kita yang telah lalu. Dosa aku yang kita buat, termasuk yang cakap lah, dibaginya sakit. Okay. Apabila sakit, dia mulai cari lah. Dia cari jalan cemana ni diusiknya ke sana tak kena sini tak kena sini kena. Rupa-rupanya diusik tu supaya di mana tempat arus yang kita letakkan. Ia akan nak wudu, ia akan nasta'in. Kita sembah Allah secara peribadi yang kita mengabdi diri dengan Allah dan minta tolong dengan Allah. Salah tak kalau minta tolong dengan bohong? Salah. Saya minta maaf, minta doa tak apa. Okey, jumpa tak baik dah. Doakanlah saya tak baik, ini saya minta baik, minta sehat. Tak apa. Kalau jumpa dah, bohong lain ceritanya kan. Okey. Sekarang bohong skemo lah tu. Dia tengok mukanya, ini orang kaya. Memang sah. Kalau tak 1,000 tak bagi dia. Jangan bagi. Dalam keadaan kita sakit, musibah, percayalah Allah Ta'ala gugurkan dosa-dosa kita. Tapi di samping itu, harus kita jaga kesehatan. Pertamanya yang melibatkan 3 perkara. Pertama, tubuh badan. Sakit dan segala-galanya, tuan-tuan. Walaupun ada isteri yang kat sebelah tu cantik, muda lagi, kalau kita sakit, apa yang kita buat? Duit banyak macam mana pun, bila kita sakit, agak-agak lah. Apa bunyinya? Tak guna punya harta bila dah sakit, tak boleh bayar kesihatan. Betul kan? Okay? Dan yang terakhir untuk jimatkan masa ni, apa dia? Bila dah sakit, harta benda apa sekalipun, dia tak nampak. Okay? Tuan-tuan harus sedar, bila dia pergi sakit ke tahap itu, insyaAllah kepada Allah, kembalilah kepada Allah. InsyaAllah. Okay? Contoh, ini contoh. Kenapa kalau kita dah tua rajin kencing pukul 3 pagi? Kenapa agak? Tuan-tuan jangan salahkan sakit. Sepatutnya kita nikmat yang Tuhan bagi pukul 3 tu, nak kencing. Pergilah kencing. Sebenarnya Allah Ta'ala bangunkan kita, alasannya suruh kencing. Selepas kencing dibersihkan dan segala-galanya dibersihkan, lepas tu sembahyanglah tahajud. Kalau tak dapat 2 rakaat, 1 salam, buatlah 8 rakaat 4 kali salam. InsyaAllah tak buat langsung. Tuan-tuan, itu tengah dijemput. Dijemput oleh Allah, alasannya sakit. Begitu juga Allah Ta'ala bagi aku sakit. Alasan mulut kamu, hati kamu terhadap apa boleh? Apakah itu menurunkan balik? Tidak. Sebenarnya Allah Ta'ala sayang tak gitu. Saya mengalami, bukan tak mengalami sakit. Dan saya cari punca-puncanya, kembalilah kepada Allah. Okey, agak-agak lah. Dalam seminggu lah. Malam pukul 3, antara 3 dengan pukul 4. Berapa kali ya? Dan kita hidup dalam satu hari, satu malam 24 jam. Tak boleh kita mengadu dengan Allah dalam masa Allah kalau setengah jam itu lama sangat lah. Mengadukan kepada Allah. Tapi kalau katakan badan tak sehat, tuan-tuan, boleh tak kita mengadu dengan Allah? Banyak cerita. Okay. Tak boleh berdiri duduk, tak boleh duduk, baring, tak boleh baring, pelik-pelik, tak boleh pelik-pelik, bungkus kain tak cepat. Artinya Allah Ta'ala sayang kat kita semua. Okay. Saya tahu tuan-tuan, orang yang kaki ibadah, yang beria-ia sangat malam ni saya nak bangun. Alih-alih bangun pukul 6. Itu pun dengan bang. Kalau tak dengan bang, langsung untuk lanjut. Itu maaf. Orang yang kaki ibadah, orang yang cinta akan kesejahteraan daripada Allah, dia cukup takut kalau malam tak boleh ibadah. Tak payah cerita dengan orang kan. Allah Ta'ala akan bagi apa yang kau minta.
Ya Allah, saya tekanlah tubuh badanku ya Allah. Saya ada masalah dalam keluarga ya Allah. Mengadulah kepada Allah. Nampak? Tubuh badan. Dan sebab itulah apabila tubuh badan boleh menyempurnakan ibadah dengan baik, itulah sebaik-baiknya kesehatan. Boleh duduk tahiyat akhir, boleh duduk tahiyat awal, duduk antara dua sujud, minta maaf. Saya menghadapi tak boleh duduk antara sujud, dah masuk hampir ke 6 bulan. Hari ini je lah, 2-3 hari ni saya boleh duduk bersila lama sedikit. Kalau wirid sampai imam bawah sampai baca doa, hari ini lah, 2-3 hari ini lah. Itu pun dibantai nyumbat. Maka sebab itulah saya tadi, kalau badan dah sakit, kita tak ada payah apa-apa. Yang kedua, satu nikmat dalam tubuh badan kita selagi pertama tu badan yang sehat, yang ketiga Allah ma'afini fi badani, Allah ma'afini fi Masya Allah. Kan kalau pendengaran kita dah pekak, macam mana agak. Sebab itu dah tua-tua ni saya nak minta maaf lah ya. Kalau kurang dengar suami isteri, jangan terusan minta cerai. Jangan. Ditakdirkan aja lah. Contoh isteri kurang dengar, mulalah tahap mana pendengarannya dia ditarik. Jadi gaduh kan? Aku cakap pelan, tak dengar. Pekaan. Jangan contoh. Kalau ada macam itu, tarik balik kalimah. Tarik balik. Kenapa? Akhirnya jadi bergaduh. Kenapa tak? Kita anggap itu sendagura orang tua-tua. Yang lain perempuan juga kata isterinya peka. Atau kurang dengar. Cakap pelan tak nampak. Tak dengar. Cakap kuat dikata kau marah. Jadi benda-benda macam ini bila dah tua-tua ni hati-hati. Yang kita pun begitu juga. Ditegurnya sekali tak dengar. 2 kali tak dengar. Kita jangan marah. Memang soundnya dah kurang. Kita lihat. InsyaAllah kalau ini kita jalani program ini dalam itu menjadi sendagura dah tua-tua. Tak perlu marah. Apabila kita yang lelaki. Kadang-kadang berang-berang terus salah. Dah tua-tua pun bercerai apa. Sabar sikit. Kita sebagai lelaki sabar. Walaupun pakai kalau kadang-kadang ada yang mengadu kat saya, Allah tak awang bising. Engkau dengar tak? Tak dengar sudah. Alhamdulillah. Kalau dia bising kita tak dengar. Bisinglah. Itu dah jadi masalah dalam perjalanan hidup kita. Apatah lagi tak dengar bang. Saya takut di mana? Pertama ala qulubihim wa ala sam'ihim di mana? Waktu nazar. Berapa ramai orang kalau kita dah nazar tu ajak la ilaha illallah giling juga. Kalau dia boleh meronta dia tak boleh reda. Ini yang kita takuti last minute. Tapi kalau kita badan kita sehat, telinga kita sehat, insya-Allah kita nampak dia dah mula nak meninggalkan kita pesan asyhadu an la ilaha illallah. Relax. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dia relax, lidahnya, panca inderanya semua berfungsi dengan afiat. Artinya telinganya dinasihatkan dia dengar. Sebab itu adalah beberapa perkara saya tanya orang-orang yang alim, orang-orang yang telah berjaya, tengok kesudahan. Lalu kita minta Allah mahtim lana bi husnil khatimah. Kita minta yang terakhir itu adalah perkara yang baik. Tapi kalau takdirkan kita cakap la ilaha illallah, dia pun tak sambut. La ilaha illallah tak, dia tak ada apa namanya, dia tak ada tindak balas. Bagi saya hebat macam mana itu yang kita paling takut.
Sebab hadis Nabi kata, "Man kana akhiruhu kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Akhir sekali orang yang sehat sejahtera, lidah dia, matanya semuanya berfungsi dengan baik, la ilaha illallah, dia mengikut dan dia boleh membaca la ilaha illallah, dakhalal jannah, surga. Kan itu kesudahan. Maka sebab itu telinga harus dijaga. Saya bila lihat dalam hadis-hadis, okay, yang pertamanya tolong dengar bang. Kalau bang radio tak apa. Kalau bang mutlak jawab baik-baik, kerana itu pesanan terakhir besok. Apabila orang nak mati, tolonglah korbankan, tolonglah ajar kalimah syahadah. Kalau hari-hari tak dengar, saya rasa susah. Okay, siapa yang pernah menghadapi orang yang sakaratul maut dan bukan semua mudah nak diajar. Tapi apabila tengok sejarah dia, okay, nengok dia punya kesan daripada telinga tadi. Nah, ini yang saya katakan tadi. Allah bisa ditegal, biasa. Selalu dengar, dia pun jawab. Selalu dengar, maka waktu dalam keadaan dia nak meninggal, orang aja senang. Itu pengalaman saya. Tapi kalau dia ajar la ilaha illallah, giling merontak, apa yang kita boleh buat? Okay, itu namanya telinga. Yang keduanya belajar istilah gini lah. Kita hidup perlu tak ada telinga dengan nasihat melalui majlis-majlis Tapi kalau majlis dinasihatkan tak boleh, fatamallahu ala qulubi wa ala sam'anda pekak terbaik. Ya. Bila dia pekak di hon pun tak ada isyarat, memang berdebu mula kau. Maka sebab itu dijaga telinga. Okey, baik. Seterusnya apa dia? Mata. Tuan-tuan, okey, saya pun dah mula nak pakai kacamata. Sebab saya biasanya kalau dekat nampak, yang jauh-jauh saya tak nampak. Okey, kenapa saya pakai kacamata? Yang jauh tak nampak. Pokok dia tidur, saya tak musik, biarlah dia tidur. Paling tinggi pun 10 minit dia tidur, lepas tu celik, insya-Allah. Okey. Saya nak gambarkan tuan-tuan, kita ni kadang-kadang bila mata sudah mula ditarik. Okey. Agak-agaklah tuan-tuan. Kalau dah tua-tua kan susah. Ini menunjukkan bahawa mata juga membawa peranan. Maka sebab itu tolong rajin-rajin. Mak bapak dah tak ada. Okay, dia penawarnya mak bapak. Kalau mak bapak dah tak ada, apa agak-agak yang kita rajin baca? Ni ayat-ayat Al-Quran. Okay, sebab itu orang yang alim pun, orang yang apa, dia kalau tahu caranya surah apa ni, surah Jumat, surah Kahfi lah juga kata. Dah hafal pun, tapi depan ada Al-Quran, dia akan capai Al-Quran. Kerana mata kita melihat huruf-huruf itu bukan saja kebajikan, insya-Allah mencerahkan pandangan mata kita. Tapi tak pernah pun tengok ayat Al-Quran, apa ayat kita? Nampak? Okay, maknanya ada benda-benda yang Allah Subhanahu Wa Taala zahirkan, tapi kita tak melihat. Siang malam tak melihat. Pengajaran yang baik tak lihat. Itu di antaranya tubuh badan, 3 panca indera ini jangan sampai Allah Ta'ala tarik. Kalau Ta'ala tarik pun menunjukkan mungkin kesilapan kita. Mungkin dosa kita ditarik satu-satu. Yang kedua, bila sebut hal berkaitan tentang kesihatan, tolong. Pertama, ambil rawatan. Ambil rawatan. Jangan kata orang berserah bulat-bulat, saya minta maaf saja. Okey? Ditakdirkan kita memang sakit, nak menentukan sakit. Nabi kata apa? Al-wiqayatu minal ilaj. Menghadang itu lebih baik dari kita berubah. Okey, termasuk yang cakap tahu. Okey, kalau kita rasa lama sangat hospital kerajaan gini-gini, saya minta maaf. Carilah profesor, carilah doktor yang pakar. Memang mahal, tapi kita nak tahu apa yang berlaku pada diri kita. Okey, contoh
Kita jumpa yang pakar. Memang bila pakar, bayaran nasihatnya pun mahal. Saya pula, seks kesihatan tak boleh dibeli. Tapi kalau nak tahu sakit maunya kita, okey, kita bayar mahal. Tapi natijanya dapat perkara apa yang sakit pada tubuh badan kita. Contoh, umur 63 tahun. Okey, memanglah cara doktornya, cara keprofesional mereka, ambil darah, ambil kencing, tekanan darah, segala-galanya dirawat. Akhirnya ada keputusan. Termasuk yang cakap, okey, Pak Cik, tak apalah, Pak Cik lah. Pak Cik, dalam keputusan ni, satu hari ni keputusan, dapat keputusan. Pertama, Pak Cik kencing manis di gigi. Ya kita nak macam mana? Bukan kita pakai. Sakit kencing manis tu bobo, dia cepat mati. Nampak tak? Okey, ada kepakaran. Maka kita jumpa. Apabila kita dah tahu kencing manis, bermakna apa yang harus kita jaga supaya kencingnya jangan tinggi. Kalau tak tahu, itu yang kadang-kadang jatuh terus inali. Kita tak nak begitu. Kita ada ikhtiar dan usaha. Ia akan berdua, ia akan nasta'in pada Allah SWT dan minta tolong. Alasan kita minta tolong dengan Allah, mesti ada usaha. Okey, kalau juga atau kolesterol tak ada. Okey, apa namanya, jantung tak ada, paru-paru tak ada. Satu lagi yang ada kat sini dia kata apa? Sakit sahih. Jadi dah tak tahulah dua penyakit ni. Al-wiqayatu minal ilaj. Sebab itu apabila dah dapat rawatan, dapat teguran dari pakar-pakar, kita kena akur kata terang kemahiran dia tu bukan calang-calang. Aku tak dengar nasihat lah, lantarlah aku mati. Dia mati betul. Kenapa? Okey. Tapi kalau takdirkan dah tahu, dan tentunya dibaginya ubat. Betul tak? Bila dibaginya ubat, kita salah satu dah berikhtiar, kita makan. Ikut peraturan, kita makan. Apa maksudnya? Okey, kita cuba berusaha. Okey, berusaha untuk kita sebaik yang Nabi dalam Quran bersebut wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Jangan campakkan diri kamu ke arah kebinasaan. Kalau benda itu dah boleh membawa penyakit, jangan teruskan.
Kita sambung sedikit tuan-tuan supaya peringkat yang ini saya nak selesaikan. InsyaAllah masa akan datang kita tambah lagi yang dikatakan kejayaan dalam hidup. Baik. Apapun musibah, yang Allah Ta'ala beri kat kita sakit, mesti ada jalan ikhtiar. Allah Ta'ala bagi penyakit, mesti ada ubat. Yang tadi saya sebut, man yuridillahi bihi khairan yusibu minhu. Sesuatu musibah yang aku bagi kat kamu itu, sebenarnya ada sebalik itu ada benda yang baik. Percaya. Baik. Sebab itu apabila kita sebut tentang kesihatan, yang pertama tadi kita redha. Yang kedua dapat rawatan. Yang ketiganya jaga makanan dari sumber yang halalan thayyibah yang berkualiti. Itu dah tua-tua. Makanan yang berkualiti, bukan makanan nak kenyang tidak, tapi yang berkualiti. Dah tua-tua, ditambahnya ada sakit kencing manis, dibantainya durian king. Ya king semua. Wala tulku aidikum ila taluka. Ini yang selalu penjahanaman kita. Dah tahu benda tu tak boleh dirempuh juga, disalahkan durian. Contoh, ada lagi banyak tu. Sebab itulah kadang apa benda yang diharamkan oleh Allah Ta'ala. Contohnya arak. Yang menyebabkan dia mabuk dan segala-galanya. Maka rawatan tinggalkan benda macam tu yang haram. Di masyarakat kita, kat kampung saya, tengah belengok minum betul. Minum betul. Memanglah kata lepas tu sehat rupanya. Memudaratkan diri tak boleh. Allah Ta'ala kata, wala tulku aidikum ila tahma. Jangan kau hampiri benda ni, jangan buat benda ni. Kerana benda ni boleh memudaratkan, kita tinggalkan. Itu namanya dalam segi makanan pemakanan. Dan yang terakhir, la yuraddu qada'a illa du'a'a wa la yazidu fil umuri illa al-birru. Ini jatuh. Tidak tertolak sesuatu takdir dan qada. Contoh kita sakit. Tidak akan tertolak sakit kita ini ataupun ditakdirkan dia
sakit kecuali doa. Yang boleh menolak takdir adalah doa. Kalau kita hayati tuan-tuan, dalam sembahyang juga salah satu dari penawar kepada penyakit. Sebab kita mohon Allahumma dini biman hadait wa afini biman afait anta afiyat rabbi fil warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa afini wa afani afiyat. Okey, sebab itu minta maaf lah kalau kita hayati betul-betul soal untuk kita kesihatan dan kesejahteraan ada dalam sembahyang. Okay. Cuma kualiti sembahyang kita bagaimana kesempurnaannya itu akan datang. Wala yazidu fil umuri, tidak akan bertambah panjang umur, keberkatan umur, melainkan berbuat kebaikan, buat baik. Okay. Apapun cerita buat baik semungkin yang boleh buat baik. Okay. Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Buat baik pastinya Allah Taala boleh. Jadi malam ini saya simpulkan. Dalam usia tua kita ni melewati 60 tahun, kabar Rasul Nabi Muhammad 63 tahun wafat, kita harus ingat. Satu nikmatan gunung. Ada dua nikmat yang Allah Ta'ala bagi kat kita. Syukurilah. Pertama, wal-qarah wal sehat. Artinya kelapangan waktu untuk mengabdi diri dengan Allah. Yang kedua, kesehatan. Bila sebut kesehatan, kalau ditakdirkan kita sakit, jangan mengeluh, jangan buruk sangka kepada Allah. Sebenarnya Allah Ta'ala bagi musibah, Allah Ta'ala sayang kat kita. Supaya kita kembali balik kepada Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yang keduanya, kita sama-sama mencari rawatan. Kerana rawatan itu penting, kita tak pandai, carilah doktor. Apabila kita tahu rawatan, apa yang ubatnya, kita terima itu sebagai usaha. Yang ketiganya, mulalah kita jaga makanan, pemakanan, tidur. Rupanya benda-benda macam itu amat penting dalam perjalanan hidup kita. Dah tua-tua jangan begadang malam, jangan tidur lewat. Kenapa? Kesehatan dijaga. Kenapa kalau tidur awal, bangun cepat, bolehlah kita sembahyang subuh, lebih-lebih berjamaah. Tapi kalau kadang lewat, masalah tuan-tuan, kita tertinggal subuh tak sempurna. Bukan salah Allah, salah kita. Okey, dan akhir sekali berdoa kepada Allah. Di mana tempat-tempat doa? Saya minta maaf lah kalau tuan-tuan selalu masuk ke kuliah saya, pasti saya akan doa. Sama ada mula-mula kita mohon kepada Allah kesehatan, dan akhir nanti saya akan berdoa. Di antaranya Allah anugerahkanlah kami kesehatan dan kesejahteraan. Itu doa. Yang kedua, doa yang mustajab dalam sembahyang dah tentu. Itulah tuan-tuan, kadang-kadang kita tak boleh tidur. Sebenarnya Allah Ta'ala bangunkan kita. Kadang-kadang tidur terlelap, sekali bangun pukul 4. Usahakan bangun, ambil air sembahyang. Okey, kita sembahyanglah tahajud. Tak banyak-banyak, 2 rakaat pun cukup. Kita mengadu kepada Allah. Saya yakin tuan-tuan, tak ada benda yang tak diselesaikan kalau kita sanggup mengambil diri kepada Allah, mohon kepada Allah. Apa masalah? Okey. Itu saja yang saya nak simpulkan, bahawa bila kita dah tua-tua, harus ingat penyakit akan mendatang. Terimalah dengan penuh redha. Jangan serah diri, carilah orang yang pakar. Kalau kencing manis, pakar kencing manis apa dia? Artinya dapatkan rawatan. Lepas dapat rawatan, makanan, pemakanan harus dijaga, dan akhirnya kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi ajma'in. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, jadikanlah majlis ilmu pada malam ini, Ya Allah, majlis yang Kau redai, majlis yang Kau berkati, majlis yang Kau berkati. Ya Allah, Ya Rahman, pimpinlah kami, Ya Allah, didiklah kami, Ya Allah, tunjukkanlah kami, Ya Allah, ke jalan yang Kau redai sepanjang hayat kami, Ya Allah. Kau bekalkanlah taufik dan hidayah-Mu, Ya Allah.
Ampunkanlah dosa kami, ampunkanlah dosa mak bapak kami, ampunkanlah saudara mara kami yang bersama-sama dalam majlis ini ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami beramai-ramai menandatangan memohon padamu ya Allah. Berkat majlis ilmu pada malam ini ya Allah, anugerahkanlah kepada kami kesehatan dan kesejahteraan sepanjang perjalanan hidup kami ya Allah. Kau bekalkanlah iman dan takwa, anugerahkanlah kebahagiaan, ketenangan, serta kemakmuran di mana-mana kami berada ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Da'wa subhanahu wa ta'ala ya salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Aqimus shalah.